Bayangkan hari yang dimulakan dengan pemandangan yang indah di tepi tasik. Located in the city center, I'm Queenie here. Saya Johnson. Biar kami memperkenalkan LBS Skylake Residence. LBS Skylake Residence adalah 2 blok saja. Total unit ada 746 unit. Sangat low density. Harganya daripada RM250,000 sampai bagi RM600,000 lebih. Dengan setiap unit boleh dapatkan 2 kapak. Projek ini terdapat lebih daripada 70 fasiliti. Antara yang menariknya ialah pool yang besar, tai chi deck dengan outdoor gym. Fasilitinya ada di 4 tingkat. Ground floor, tingkat 7, 8 dan rooftop. This project is located at Puchong Putra Perdana, very near to the city center and with a very beautiful view together. Skylake Residence terdapat 6 jenis layout dari 554 square feet, RM250,000 sampai 1063 square feet, 3 tambah 1 bilik. LBS telah memenangi banyak anugerah-anugerah seperti di sini dan sini. Itulah projek Skylake Residence. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi kita. Nama saya Johnson. Nama saya Queenie. Jangan lupa komputer. Ingat tau. Bye. Bye.